Hai, Assalamualaikum. Ini adalah vlog saya tentang perjalanan PhD yang saya lalui selama 6 tahun. Saya mula buat PhD pada tahun 2016. Selepas selesai saya buat master pada tahun 2016. End of that year, right after saya habis master, saya terus sambung PhD saya. Bila kita memulakan journey PhD ni, ada macam-macam orang yang katakan tentang journey ni. Dan akhirnya saya membuat keputusan untuk masuk dalam journey tu. Dan saya mengalami sendiri situasi dan journey yang orang katakan a lonely journey. Jatuh bangun kita ketika sepanjang proses melakukan PhD kita berseorangan. Walaupun orang kata PhD ni tak kisah jangka masa panjang dan pendek, tapi 6 tahun pada saya berlalu dengan sangat pantas dan tanpa sedar. 6 tahun yang saya tempuh, akhirnya saya berjaya menyelesaikan pengajian PhD saya. Saya nak ceritakan proses biasa pada tahun 2018, iaitu saya defense proposal. Agak lambat ketika itu sebenarnya, sebab saya masuk pun hujung 2016, dan hujung 2018, kira-kira 2 tahun baru saya dapat melakukan defense proposal. Ada banyak proses yang saya rasa menyebabkan saya agak terumbang-ambing. Antaranya sebab dulu saya buat training dan tidak mempunyai kerja yang tetap, menyebabkan saya ada masalah in term of mencari duit. Kita tahu ketika angka umur kita sedang melakukan PhD, kebiasaannya umur kita adalah lewat dewasa, 25 ke atas dan sebagainya. Sudah tentu kita akan struggle untuk mencari kerja, mencari pendapatan, mencari kewangan, melainkan kita daripada keluarga yang senang, keluarga yang kaya dan banyak duit, yang tak perlu memikirkan tentang sumber kewangan. Dan itu yang saya lalui, yang menyebabkan saya rasa ia merencatkan sedikit proses saya untuk fokus pada pelajaran. Tapi saya rasa itu adalah proses pembelajaran yang sangat berharga yang saya peroleh daripada perjalanan journey PhD saya. Pada saya, PhD ni yang susahnya bukannya pembelajaran ataupun pengajian dan kita buat research, tetapi adalah keadaan surrounding kita ketika itu. PhD ini adalah tentang dedikasi dan juga disiplin untuk kita mengimbangi di antara pengajian, penulisan dan juga hal-hal peribadi kita semua. Ketika saya defense proposal, ada banyak masalah yang berlaku ketika itu, sehingga menyebabkan saya rasa saya hampir give up. Hampir keseluruhan tesis saya ataupun proposal yang saya cadangkan ketika itu terpaksa diubah, menyebabkan hampir keseluruhan penulisan itu perlu disesuaikan dengan cadangan baru oleh penilai dan sebagainya. Lama-kelamaan ia menyebabkan saya tak tahu nak tulis bermula daripada mana. Sehinggalah pada saya rasa tahun 2019, hujung tahun 2019, penyelidik saya mencadangkan untuk collect data dulu. Mungkin dari situ ia membantu untuk kita memahami lebih mendalam dan membantu untuk penulisan kita yang akan datang. Jadi 2020 saya mula untuk buat pilot test dan akhirnya PKP datang. 2020 juga fun fact-nya adalah saya mendapat kerja ketika itu. Bulan ketiga saya menyertai satu syarikat media, boleh dikatakan media arus alternatif, yang saya rasa rata-rata orang tahu, iaitu sebuah syarikat ML Studio. Dan akhirnya pada tahun 2021 Mac, saya membuat keputusan untuk berpindah tempat kerja, iaitu di Web TV Asia. Waktu saya dekat Web TV Asia ni lah yang saya rasa menjadi detik bermula untuk saya decide berhenti kerja dan fokus pada pengajian semula. Sebab waktu tu pun saya dah mula kutip data, pilot study saya dah selesai dan data collection saya pun sudah memenuhi kriteria dan cukup. Selepas 5 bulan di Web TV Asia, saya berhenti bekerja. Ketika itu PKP. Walaupun saya work from home, tapi saya rasa saya tak mampu. Setelah hampir 6 tahun, saya menyedari tentang satu perkara yang saya fikirkan saya boleh mengimbangkan between peribadi dan kerja. Sebenarnya saya tak boleh, saya tak mampu. Saya fikir saya boleh multitask, buat macam-macam dalam satu masa. Akhirnya 2021 saya mula sedar diri untuk berhenti bekerja, berhenti buat konten, berhenti edit konten di idea-idea besar dan sebagainya, dan fokus hanya pada pengajian PhD saya. Saya berhenti kerja pada bulan 8. Last bulan 8, bulan 9 saya mulakan penulisan. Saya jumpa supervisor setiap bulan. Di situlah macam-macam yang saya lalu. Sebab waktu saya berhenti tu, memang saya dah kumpulkan duit yang saya expect duit ini cukup untuk 4-5 bulan. Sehinggalah bulan 12 saya
selesai menulis, saya rasa saya menulis penulisan saya tak lama. Saya menulis bab 4 dalam masa sebulan. Saya membetulkan kesemua bab 1, bab 2, bab 3 dan bab 4 untuk pembentangan hasil hanya beberapa kurang lebih dalam sebulan dan 2 bulan. Sebab waktu bulan 12, bulan 11 saya dah bentang hasil, dan awal 2020 saya mula untuk siapkan bab 5 untuk hantar dan submit bagi Viva. Ada satu perkara yang saya nak kongsi tentang kekuatan doa, kekuatan tawakal. Ketika saya berhenti bekerja, memang saya ada duit yang cukup untuk 4-5 bulan. Sebab saya expect sebenarnya boleh siapkan bab 4, bab 5, bab 6, Viva dan semuanya selesai. Kemudian saya kerja balik dalam masa 3-4 bulan je. Saya tak expect rupanya jangka masa tu akan lebih panjang dan lebih lama. Akhirnya bulan 12 lecturer saya bagi tahu, supervisor saya bagi tahu yang dia ada grant dan dia ajak saya jadi RE semula. Dan bermula Disember, selama 6 bulan saya mula bekerja sebagai research assistant supervisor saya. Antara perkara yang saya rasa sangat saya hargai journey ini adalah bagaimana Tuhan memberi kesulitan sepanjang 5 tahun, dan di hujung perjalanan saya Tuhan benar-benar mempermudahkan segalanya. Daripada saya berhenti kerja, kemudian saya boleh siapkan penulisan daripada bab 1 sampai 4, kemudian pembentangan hasil yang rata-rata penilai memuji dan mengatakan penyelidikan saya ini bagus, tak ada masalah dan sebagainya. Ada banyak momen yang saya rasa saya give up. Saya rasa saya nak give up dan berhenti belajar. Tapi disebabkan saya fikir saya dah separuh jalan, saya dah habiskan banyak duit untuk berada dalam perjalanan ini. Jadi nak tak nak saya terpaksa, saya kena juga untuk habiskan. Alhamdulillah 6 tahun, tempoh yang sangat panjang dan sangat lama. Tuhan memakbulkan doa saya. Dan saya rasa tanpa penyelidik saya, Profesor Madya Dr. Wan Syahrazad, saya takkan dapat selesaikan PhD saya. Ada satu perkara saya nak kongsi kepada korang semua. Ketika saya buat freelance, saya bekerja, saya buat syarikat sendiri dan sebagainya, orang selalu nampak macam, oh Izzat ni dah ada syarikat, dah buat kerja training sendiri dan sebagainya. So orang nampak saya ni hebat. Padahal waktu tu saya struggle sebab kadang-kadang job freelance ni tak sentiasa ada. Kadang-kadang sebulan ada satu job, kadang-kadang tak ada job langsung dan sebagainya. Tapi orang nampak kita ni hebat, orang nampak kita ni macam sentiasa ada duit. Dan saya tak cerita dan tunjuk kepada orang lain yang saya tengah struggle untuk cari duit. Sampai satu momen, saya rasa ketika tahun lepas, saya sedar tentang banyak perkara dan ia mematangkan saya tentang tak mengapa untuk kita mengaku kelemahan diri. Sehingga saya akhirnya saya rasa lega bila saya boleh bercerita pelbagai perkara dengan penyelidik saya. Termasuklah bercerita tentang kesulitan, masalah kewangan saya, kerja yang tak menentu dan sebagainya. Dan dia memahami. Alhamdulillah dia membantu sangat-sangat. Dan saya rasa penyelidik memainkan peranan yang sangat penting, sebab dialah akan menjadi orang yang membantu kita throughout the process. Dan penyelidik saya rasa kalau dia tak ada, saya takkan boleh selesaikan PhD saya. Saya boleh anggap dia macam mak saya, yang setiap kali saya jumpa dia, saya akan rasa bersemangat untuk siapkan PhD saya. Dan saya akan rasa nak selesaikan pengajian saya dalam masa yang cepat. Terima kasih kepada penyelidik saya, Profesor Madya Dr. Wan Syahrazad dan Profesor Madya Dr. Rozaini Khairuddin, kerana membantu banyak sepanjang proses saya siapkan PhD. Throughout the process 6 tahun, ada banyak proses yang mematangkan fikiran saya. Saya rasa kalaulah saya GOT, graduate on time, dan mengambil masa 3 tahun saja, pemikiran saya, pengalaman saya tidak seberharga begini. Tadi baru lepas jumpa SV untuk betulkan slide Viva. Aku nak present Viva dah tak lama lagi, InsyaAllah bulan 9 ni. Tapi yang sedihnya tak dapat konvo tahun ni. So mungkin konvo tahun depan 2023. Waktu tu mungkin aku umur 31. 2022 sebenarnya ada juga kisah yang sepatutnya saya tak sempat untuk konvo dan grade by bulan 11 tahun ni. Tapi Alhamdulillah Tuhan mempermudahkan dengan banyak jalan dan banyak cara, menyebabkan saya dapat minor correction untuk Viva saya. Dan akhirnya saya boleh siapkan correction, hantar dan submit. Alhamdulillah saya selesai dan boleh konvo pada bulan 11. Dan saya konvo 4 hari sebelum saya mencecah umur 30 tahun. Muhammad Izzat Akmal Sharif. 2022 adalah tentang mimpi menjadi nyata.
Terlalu banyak khabar gembira untuk saya tahun ini, dari permulaan cerita dan angan yang dititip pada tangan yang meminta. Tuhan tidak pernah lewat mengabul doa. Segalanya akan tiba tepat pada detik waktu yang kita perlu. Tuhan sengaja menunda jawapan supaya kita lebih bersabar, mengerti, menghargai dan belajar untuk lebih memaknai kehidupan ini. Dia selalu tahu akan apa yang baik untuk kita. Soal masa, biar takdir yang bekerja. Buat kalian yang sedang mengejar angan, jangan mengalah. Malam takkan pernah berhenti dari mencipta mimpi. Tugas kita hanyalah untuk menggapainya.